Polis yakin dapat menyelesaikan sekurang-kurangnya 6 kes pecaruma, saman bersenjata dan curi kenderaan sejak tahun lalu di sekitar Kuala Muda dengan penangkapan 2 ahli geng Alai 12 Ogos lalu. Lelaki berusia 26 dan 27 tahun itu ditahan kira-kira jam 4 pagi selepas polis menahan sebuah kereta yang dilihat mencurigakan di lampu isyarat Jalan Kampung Baru, Sungai Petani. Ketua Polis Daerah Kuala Muda, Assistant Commissioner Azli Abu Shah berkata, polis mengekori kereta suspek sebelum mengarahkannya berhenti untuk pemeriksaan. Bagaimanapun, pemandu kereta bertindak memecut kenderaan. Kereta dinaiki suspek kemudian terbabas di kawasan perindustrian ringan Taman Kempas dan dua lelaki yang berada di dalam kenderaan itu berjaya ditangkap.